1. Red. 2. Orange. 3. Yellow. 4. Green. 5. Light blue. 6. Blue. 7. Purple. 8. Lilac. 9. White. 10. Black. 11. Red. 12. Orange. 13. Yellow. 14. Green. 15. Light blue. 16. Blue. 17. Purple. 18. Lilac. 19. White. 20. Black. 21. Red. 22. Orange. 23. Yellow. 24. Green. 25. Light blue. 26. Blue. 27. Purple. 28. Lilac. 29. White. 30. Black. 0. Equally. Division. Multiplication. Plus. Minus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Please subscribe to the channel.